dog. Leg. Bed. Egg. Eye. Day. Man. Box. Sun. Boy. Top. Car. Toy. Cat. Way. Cow. Man. Pig. One. Two. Hat. Cup. Bus. Tea. Six. 10. Pen. Web. Map. Art. Key. Log. Oil. Bay. Sea. Van. Fat. Pet. Bag. Mom. Ink. Vet. Kid. Spy. Fig. Dad. Tie. Toe. Pot. Jam. Cry. Zoo. The. And. You. Not. For. See. Can. Big.
red. Run. Was. She. But. All. Out. Did. Get. Are. Yes. Now. To. Solve. Ran. Eat. Who. New. Hour. Eight. Say. Had. His. Him. Her. Any. Ask. How. Put. Old. Fly. Let. Has. May. It's. Off. Use. Buy. Sit. Why. Try. Got. Own. Cut. Hot. Far. Ant. Bat. Bee. Fly. Fox. Hen. Owl. Ram. Rat. Add. Law. Job. Air. Love.
tax. Act. Hue. Age. Pay. Yet. Fun. Jew. Pro. Ago. Bad. Gas. Win. Dry. Roll. Some. Mad. Joy. Click here to watch more vocabulary videos for children. Kiddopedia. Educational videos for smarter kids.